26 Bagaimana ya? Berkenaan dengan syarat wakaf dan nazir. Nazir ni bahasa kita negeri Pahang mutawalli. Maksud orang yang menguruskan harta wakaf. Macam saya, saya wakaf tanah tu pada mu'id dan saya juga mutawalli nazir dia tetapi kalau ada pihak yang mewakafkan tanah kepada pihak mu'id dia tak nak uruskan tanah wakaf tu dan dia serta melantik contoh Haji Adnan menjadi nazir iaitu yang menguruskan tanah wakaf tu untuk dibuat madrasah dipanggil nazir macam saya mutawalli dipanggil Tawli khas NGO kiswah ya jadi mutawalli khas dipanggil dalam kitab ni kata nazir pengurus kepada harta wakaf tersebut okey pada pelaksanaan urusan wakaf itu hendaklah menurut apa yang diisyaratkan oleh tuan punya wakaf wakif itu ha, kalau dia wakaf untuk asrama kena ikut dia untuk asrama kalau dia wakaf untuk buat pondok mengikut buat pondok Ya, contoh ada satu orang bagi saya dia kata, "Ustaz, saya nak wakafkan tanah saya ni untuk ustaz buat pondok. Tiba-tiba saya buat penternakan." Tak boleh, ya. Ha, dia untuk pon pondok juga, ya. Hendaklah ha. menurut apa yang disyaratkan oleh tuan punya wakaf, wakif itu. Maka jika ia mensyaratkan wakaf hostel Dia kata dia bagi bangunan itu untuk jadi Hostel. Maksud hostel? Asrama. Untuk penuntut kuliah. Seumpamanya. Umpamanya. Nasjaya tidak diluluskan penuntut yang lain menduduki di situ. Tak boleh. Kalau dia kata saya wakafkan bangunan ini sebagai hostel kepada penuntut Jami'ah Azhar. Jadi yang bukan penuntut uh, yang bukan namanya penuntut tak boleh duduk di situ. Pekerja dan sebagainya. Okey. Atau syaratnya wakaf masjid untuk suatu puak. Oh, ada macam tu eh? satu kabilah. Dia kata dia wakafkan bangunan ini ini untuk jadi masjid kepada orang-orang kampung Buntuk pula. Contoh ya. Tidak diluluskan orang lain daripada puak itu sembahyang di situ. Wow. <tinyildo yaitu> eh, tak bolehlah sebab dia wakaf untuk satu masjid itu untuk orang tu je. Kena orang lain tak boleh sembahyang di situ. Wah, tu berat tu ya. Jadi dia kena umum lah. Nak wakaf masjid, wakaf masjid sudah. Dia kata saya wakaf masjid untuk orang ini saja. Untuk, untuk uh, keturunan orang ini saja, kampung ini saja semayang di situ. Tidak boleh. Orang lain duduk di situ. Tersembahyang di situ. Jadi syaratnya itu sama seperti nas syarak. Oh berat ya. Ha, nas syarak. Ya? Ha, syarat orang yang berwakaf itu jadi nas syarak. Sebab itu saya kena jelas. Orang yang bagi sarana itu, dia kata boleh tak guna untuk tujuan uh, saya, keluarga, naik sekali. Boleh. Saya bagi untuk guna pelajar dan keluarga ustaz sekali naik. Ha. Ikutlah atas ustaz lah dia kata. Ha, jadi sedap sikit. Sebab dia kena uh, clarify, jelas. Sebab syarat wakif itu akan menjadi nas syarat. Oh, berat ya? Ha, kena betul. Masa dia wakaf tu dia kena betul niat dia. Tidak harus dilanggar atau diubah-ubah. Ha, orang yang berwakaf itu hati-hati dengan syarat dia. Sebab syarat dia akan jadi nas syarat. Akan mengakibatkan uh, aku kata implikasi hukum nanti. Syarat dia. Okey, lain. Buat garis sikit. Tuan punya wakaf, ada hak menjadi nazir. Contoh, saya wakaf tanah saya, saya hak jadi pengurus. Sayalah wakaf dan sayalah mutawallinya. Nazir tulis mutawalli. Ni faham ni panggil mutawalli. Mutawalli. Ya. Saya yang wakaf madrasa, tanah ini untuk buat madrasah dan saya dalam masa yang sama jadi mutawalli. Boleh. Atau wakafnya itu dan jika ada syarat, jika ia mensyaratkan orang lain menjadi nazir, Hendaklah diikut syaratnya itu. dia kata, saya nak wakaf tanah saya untuk buat pondok, tapi saya tak nak menguruskan pondok tu. Cuma saya nak orang yang menguruskan pondok tu orang tempatan. Contohlah dia kata. Jadi kena ikut macam tu. Ya, sebab syarat dia menjadi nas syarat. Okay. Dia berwakaf, dia tak nak uruskan wakaf dia, dia boleh melantik orang lain dan dia boleh buat syarat. Contoh dia kata, saya tak nak orang luar, saya nak orang temeluh menjadi nazir kepada sahih itu nanti. Ha. Sekiranya ia tiada mensyaratkan sesiapa, terpulanglah perkara itu kepada qadi, maksud qadi, pemerintah. Macam kita di Pahang ini, qadi yang terlibat adalah wakaf Pahang di bawah mu'id yang diberi kuasa oleh Sultan Pahang. Okay. Ha, itu makna qadi, pemerintah. Segala harta atau wakaf negeri Pahang jadi milik pemerintah. Siapa? Wakaf Pahang wakaf Pahang ya. Wakaf Pahang. Eh uh, bukan bangunan sahaja, ya. ada saya tengok situ di portal Wakaf Pahang orang nak berwakaf buat padang permainan. Eh uh, apa panggil gelanggang. Gelanggang takraw. Ya. Lagi kalau perbadanan Pulau Tioman tu dia buat wakaf apa panggil tu? Boot Wakaf boot dia buat juga. Ya dan wakaf van untuk madrasah madrasah ya ha, begitulah seterusnya ya terpulang kepada pemerintah kalau dia tidak syaratkan sesiapa ya ha? tak apa pada saya elok tak ada syarat. susah jadi apa-apa dia tak fleksibel dah susah nanti nak menguruskan ya bagi dah kata saya wakaf lah terpulanglah kepada pemerintah menentukan Ha. Okey. Ha uh ha. -huh. Oh. oh, Tapi masa dia wakaf tu dia tak sebut untuk buat apa? Bagi ke masjid dia. Itu saya tengok. Ni hmm. surau taman saya pula ni, ada seorang cikgu sebab tu memang guru, dia dah wakaf pada surau. Disebabkan tak ada hitam putih, sebab itu kena tulis betul perjanjian. Entah macam mana, tuk tak tuk tak dapat kepada satu orang hamba Allah Taala ni bantai dia jual. Padahal dia dah bagi kepada surau dan surau dah makan hasil buat homestay. Entah macam mana satu orang tiung dengan dia, orang yang budak main properti ni lah. Dan kita kenal pun anak orang-orang sini juga. Ya. mana dia tiung, tuk-tap-tuk-tap, -tuk -tuk, dia jual. Dan dia dapat hasil daripada jualan dia tu. Tamatlah sudah kisah rumah itu. Dengan hasil homestay ni menjadi apa namanya income kepada surau. Tamatlah sebab dia jual. Boleh tak macam tu? Tak boleh. Ya. Tapi budak-budak properti ni mana boleh kira. Ya. Ha, uh, dia ikut dan dia je. Ya? Budak-budak tanah ni. Ha? Macam contohlah tadi dia dah wakaf pada masjid, tiba-tiba anak dia ke orang rumah tu. Ha, ibarat begitulah. Ya? Ha, tak boleh lah dia dah diwakafkan. Sebab tu kena ada hitam putih surat ni mana. Surau tu lagi contoh, surau taman jadi tiga saya tu, tepi tu kan ada kedai makanan. Tanah itu adalah tanah surau. Dulu masa buat tu orang yang dulu-dulu bayar sewa surau. Sekarang ni bila tukar ni dia jual peniagaan ni kepada orang lain. Orang tu buat dono je Seolah-olah dia jadi dia bahkan dia tinggal di situ ya. Dia buat kedai di situ dan itulah rumah dia. Free of charge. Macam itulah tanah dia dah. Bila dia tak bayar langsung ke surau. Pergi surau pun tak. Surau ni tamannya tiga kan surau. Satu ada restoran situ. Ha. Ha? Ha, macam kuil haram. Ha. ini restoran haram. Saya kata kena minta dan bertegas sebab ini tanah surau, tanah tanah surau. Kan? Kata tak apalah orang nak bagi orang rezeki kita malah gaduh. Ha, tak tahu lah lagi like, tu. Ya, yeah? ha? Sepatutnya tak boleh. Okay, Bolehlah begitu. Kan? Yeah? Ha? Owner dulu sebelum awak awak take over kedai ni dia bayar sewa ke surah. Nah, tak? Sekarang ni awak owner buat awak tak tahu je. Hah? Hah? Owner lama? Hmm, tak tahulah. Sebab itu pengurusan kena tegas. Ya, Nazi kena tegas. Syarat orang yang menjadi Nazi itu hendaklah daripada orang yang adil, tidak fasik boleh, tidak fasik. Fasik yang adil. Mana dia tidak buat dosa besar dan tidak buat dosa kecil berterusan. Jawatan itu macam jawatan pengurus lah. Ia terhak mendapat gaji daripada tuan wakaf jika cukup syaratnya. Ha, wakaf tu boleh bagi gaji pada dia. Orang wakaf tu dia menguruskan tanah tersebut ataupun madrasah itu, dia boleh berhak menerima gaji jika cukup syaratnya. Atau daripada hasil wakaf jika ada. Ha, wakaf Wakaf tu boleh di, di contoh di wakaf ladang ya. Eh. Ada profit dan orang yang menguruskannya boleh dapat uh, dapat duit daripada hasil wakaf. Boleh ya. Eh? Wakaf tu makna boleh di apa istilah dia di commercial kan, di commercial. Macam tu tadilah. Apa? Uh, rumah homestay tu kan. Ha. Jadi boleh tak rumah yang diwakafkan pada masjid Dibuat homestay sebahagian daripada duit homestay itu bayar kepada orang yang menguruskan. Boleh tak? Jadi orang yang membersihkan yang menguruskan boleh tak? Boleh lah. Boleh. Ha, ada satu orang wakaf pada masjid, rumah tu dibuat homestay, orang yang membersihkan homestay tu boleh dapat duit daripada uh, apa nama sewaan uh, rumah wakaf tu. Boleh, sebahagian. Boleh ha. Ha? Apa dia? Ha? bukan duit bukan duit orang bagi tu duit hasil daripada peniagaan dijalankan oleh harta wakaf itu ha, bukan duit wakaf orang kepada dia duit hasil daripada peniagaan harta wakaf ok dan jika ha? Ah, ha, penyelenggaraan administration Ha. Dan jika tiada hasil Hendaklah dibayar daripada Baitulmal Dan daripada dermawan-dermawan Nampak? Macam saya Saya menguruskan harta wakaf Pondok, surau tu Pondok Boleh tak saya dibayar? Boleh, tapi dibayar bukan Daripada duit wakaf Tapi daripada mana ni? Baitulmal Mu'id boleh bayar, saya menguruskan Ya? Dan daripada dermawan-dermawan. Jadi sah saya ambil duit untuk saya menguruskan. Tapi bukan atas nama wakaf. Atas nama menguruskan harta wakaf. Ya. Ha, boleh saya menguruskan surau tu ataupun saya menguruskan masjid tu ya saya kutip derma kepada dermawan-dermawan Silalah untuk tujuan dipanggil pendidikan tabung pendidikan sekarang ni kan panggil kan ha. tidak kena atas orang diwakafkan kepadanya atas pihak yang diwakafkan tidak kena atas orang diwakafkan kepadanya atau pihak yang diwakafkan maksudnya bukan orang yang mewakafkan dan bukan orang yang kena diwakafkan tapi kepada baitulman dan dermawan dermawan boleh menyumbang untuk tujuan uh, menguruskan harta wakaf tersebut daripada dermawan-dermawan dan daripada duit Baitul Mal boleh bagi gaji kepada orang yang menguruskan harta wakaf tersebut. Bukan daripada orang yang berwakaf ataupun orang yang menerima wakaf tersebut. Okey. Tuan wakaf boleh ya? ada kuasa. Boleh memecat orang yang angkatnya menjadi nazir dan menggantikan orang lain tempat itu. Macam kita di Kiswah ni, kita saya wakaf tanah tu pada Wakaf Pahang. Wakaf Pahang Kemudian lantik saya, saya pewakaf pada masa yang sama, saya nazik. Ya? Ha, saya nazik. Jadi tak terima isu lah. Saya dipanggil mutawalli nazik. Jadi, wakaf pahal lantik NGO Kiswah sebagai nazik untuk projek yang mana tanah tersebut diwakafkan oleh Kiswah sendiri, oleh saya sendiri. Ya? Okay, takdir lah saya wakaf tanah saya itu pada wakaf pahal. Kemudian wakaf pahang dia mencarikan orang yang bersesuaian untuk menguruskan tanah wakaf saya Kemudian saya mendapati tidak sesuai Saya ada hak tak untuk kata kepada wakaf pahang Wakaf pahang orang ni tak sesuai lah menguruskan tanah yang saya wakaf tu nampak berharga Lepas tu ada kejadian seksual dan sebagainya Boleh tak saya nak tukar orang lain menguruskan wakaf tanah saya ni kata, Wakaf pahang kata awak ada kuasa untuk apa, memecat Nazir tersebut, Mu'tawali tersebut menggantikan tempatnya. Ya. Bila selesai tajuk ini, selesailah tajuk Mu'amalat yang sangat panjang itu. Ya. Mu'amalat panjang, Mu'amalat. Oh panjangnya Mu'amalat termasuklah dalam bab apa pewarisan. Nah Mu'amalat selesai dah tajuk Mu'amalat. Kita dah selesai uh, ibadat, kita dah selesai munakahat, kita dah selesai Mu'amalat tiap-tiap minggu selama 11 tahun tibalah peringkat yang tak akhir sekali dipanggil jinayah ya fiqh bagi pada empat fiqh ya fiqh eh bagi pada empat pertama ibadat yang kedua munakahah yang ni muamalat buah habis muamalah ini last Jinayah Last dah. Ibadat selesai Munakahat selesai Mu'amalat ni termasuk dalamnya uh, Pewarisan Apa? Warai, Selesai semua dah Sekarang ni masuk bab akhir sekali Bab jinayat Daripada muka surat 29 Sampailah ke muka surat 81. Habillah zina ya. Ya. Tak bunuh. Tak bunuh. Tengok apa tajuk dia. Jenayah. ya. Tengok yang ketiga ni. Panjang juga buat jenayah ni. Eh? Ya? Ha. Diat. Diat denda. Qasamah. Kafarah hudud zina qat'u apa orang yang merompak ba sial kesial tu ya barang dosa kau boleh binatang burah pemberontakan ridah murtad bab jihad pula ya bab jihad fa'un jizyah ha, semualah sampai dah bab hamba ya ha, secara umumnya begitulah ya InsyaAllah kita akan Sambung nanti Kitab yang terakhir Tadi Tadi